guys. Hello from around the world. Please help me to like and share. Cambodia. Eh, really lah. Yes, yeah, yes. Paragon, Paragon. Paragon is my friends. My friends. My friends. My friend. Friend. Like that. Betul lah. Betul lah dia cakap. Patut dia cakap. You soon met Cambodia. Betul-betul, guys. Guys, guys. Tapi ni bukan TM2 ni. Ini PDG lah. Good game. Well played. Good game. Ni dorang blok Bell. Bell. Aku dah baca ni. Apa Roger dulu, guys. Ni, jangan ambil season 1. Kita tak kamera eh, Zon. Betul. Aku tak pap merah dok, Infinity. Kamu je clear dulu tau. So okay. Dia akan rotate dekat buff. Okay, okay, okay. Aku pergi top ni. Aku pergi top ni. Dia boleh siap ni. Abar sebentar nyawa ku cagar. Tengok bertar Asamil Asfa Zomekin to M2. Kalau main dia kita orang saya tak live sekarang guys. Ya kalau main saya tak live sekarang. Itu kali nak. Kau nak tahu sebab apa? Siapa-siapa yang pergi M2 semua dah pergi kat Singapura dah guys. Dalam hotel, dalam hotel, dalam hotel. Mana dia boleh live kat sekarang ni? Sekarang ni kat Gambi House kat saya. Bagi dia buat atlet anjing. Buat TikTok ni guys, kau tunggu jap. Mati kau, kenapa jalan depan aku kan? Johit ni dia tipu guys. Tadi tu nasib baik je dah ada semua Johit guys. Top, top care, top care. Buat teman dulu. Haa, adik tu guys. Guys, guys. Siu. Guys, guys. Haa, pika kau kat situ. 4 minit 10. Rosak tak gaya ni? Buat apa saya balik guys? Alice kat sini eh. Alice dengan Mak Ida. Ah. Boleh water tail aku datang. Apa dia? Tengoklah. Guys, guys, mati kau join. Apa ni siapa ni? Nama dia beri siapa ya? Atlas. Korang tengok dia betapa rosak hero ni guys. Dia tank lepas tu boleh bunuh solo guys. Balik boy. Hero kena ke si? Ah. Sorry doh. Kenapa aku tahu dia nak flicker awal. Kamu tak flip. Lompat depan aku. Woi, mate aku. Makan tu. Nah, just get kita join hit. Ni, kita join. Kau orang kena cepat patut tiga terus guys. Bel. Oi, Hakim sikit gitu game. Kurang keras. Dia tak main flicker. Dia tak main puri. Hey, not bad. Aduh. Aku dah baru guna ni guys. Allah, tu lari guys. Woi woi woi. Bell. Oh,
Meow. Apa sih yang kepada saya tadi? Aku boleh backup Dia tak ada, dia tak ada skill 2. Bogo, dia kena error. No! Tentu lah kau dash. Oh, dia dash sebab ni lah guys. Dia dash kah sebab itu error Selina tadi tu guys. Patut time tu pula saya nak pergi. Oh, no, no! Tadi dia telah ke error asyik tu. Dia orang elak. Kau ke depan juga. Lain tu pula dia nak dash ice. Mana dia? Dia rantok eh. Terus nak ambil atas. Makan tu. Meow. Srew, srew. Dia salah slide, dia salah slide. Matilah semua orang ni guys. Matilah kau. Ciao. Woi. Lupa lah pasal tu. Seram. Seram. Woi, ni apa yang mati? Ini aku yang mati guys. Ade Fadlin, thank you for the 20 stars. Jangan lupa masuk, jangan lupa like and share lagi guys. Don't forget to follow this page guys. Okay guys, TikTok incoming. Tolong ambil bottom je. Boleh tak? TikTok incoming. Nah, kau setuju je. Kau split. Lepas tu kau tolong ni lah. Kau tolong empat. Buat macam R7 tu main. Dia 5k 2 lane pun tak ada masalah. Kalau kau tengok cara dia main kan. Dia macam kalau boleh kill lah. Dia datang. Seram! Oh, kau nak bantu tu? Dah habis dah tu. Dia tamu tu. Betul tu dah habis dah. Dia bagian tu. Dia bagian boss. Dia pergi lagi. Hei! Hei! Kau nak bantai, kau kena di-deal dulu. Haa, tapi aku dah ada minyak kes lah. Awas, di comeback. Tapi sambung, mati yang tu sambung. Awas, di tendang. Itu ada minyak. Midom. Hei! Aja aku nak mati tok kata minion tak habis. Ini tak habis rupanya. Mak dia lah main beranian. Jangan ni kau dulu nak kau. Hey, jadi kau kena ni, aku masuk lagi tu. Blah, blah, dah cukup. Aku nak kick tadi, tak ada follow up, cok. Seram. Dia dah lagi. Seram. Aku boleh tengok apa ni? Selamat, cok. Hey, blah. Dia memang sial, dia jumpa main. Is strong for you? Kau tu dorang macam sial tu, sumpah lah. Dorang tak ni tu, dorang tak fikir. Dorang macam mana kalau Defense! Mundu. Wow. Defense! Ada lebih. Mana bodoh dia? We're ahead in gold. Defense! Where's my mommy and daddy? Defense!
Hasem. Ini TM2 eh guys. TM2 eh. Pilih tiga ni. Tapi macam ke full team lah diorang. Aina. Where's my mommy and daddy? KB, KB. Nanti diorang lag tu. Jangan mati tu. Tau bawah boleh dapat tu. Dari mana tu. Sumpah kalau ada mati tu. Tau bawah tu kancur. Ini bukan TM2. Dia main mesin ni sebab kita kalah kan. Terasa ni bukan. Kita kena menang. Menang dulu 10 game. Baru kita main. Nak bapak kau bodoh. Babi dia try. Elak dia balik dalam tu. Seram, seram, seram. Belakang, belakang. Boleh, boleh, boleh. Top 10, top 10. Belakang orang. Perlu buat TikTok ni guys. Habis kita TikTok juga. Adalah sekat sana ni. Isansin. Ramai Isansin seorang. Aku dah TikTok Isansin dah tu. Itu dia timbang saya. Masuk Blazing Wet. ESS dia kena TikTok dengan saya guys. Menang dengan tim M2. Boleh je tim tu. Pantai je. Padahal entah siapa-siapa ni. Tapi saya kena paragon tu je guys.